Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan. Saya Muhammad Aki Zuhail bin Muhammad Zaki dari Kumpulan 81 SMK Bandar Baru Sri Senayan, daerah Seremban Barat. Siap sedia untuk mengambil ujian keahlian kelayakan pengangkat muda ikrar rukun negara. Maka kami, rakyat Malaysia berikrar akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, kedaulatan keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesilasan, kesopanan dan kesusilaan, kesetiaan pengangkat, bahawa dengan sesungguhnya saya berjanji dan bersetia yang saya dengan seberapa daya upaya saya akan taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, menolong orang pada setiap masa menurut Undang-Undang Pengangkap. Undang-Undang Pengangkap dipercayai taat, berguna, bersaudara, berbudi, kasihkan binatang, menurut perintah, tabah hati, berjimat, suci fikiran, suci perkataan dan suci perbuatan. Hormat pengangkap. Hormat pengangkat digunakan semasa menemui pengangkat lain sama ada dalam dan luar negeri sebagai tanda persaudaraan dan perhormatan. Semasa menemui pemimpin, penolong pemimpin, pengangkat dan ketua patrol. Semasa di dalam istiadat-istiadat menerima anugerah sijil dan sebagainya. Setelah selesai menaikkan bendera Malaysia, bendera negeri dan bendera pengangkat. Sejarah pengangkat. Sejarah pengangkat dunia bermula pada tahun 1907 di Pulau Brown Sea, England. Pergerakan pengangkat bermula apabila satu perkhemahan untuk budak-budak lelaki di Pulau Kenaan. Perkhemahan ini telah diilhamkan oleh Robert Stephen Smith Baden-Powell yang juga dikenali sebagai Lord Baden-Powell. Beliau merupakan seorang bekas major tentera British yang penuh pengalaman dan dalam medan pertempuran. Kisahnya bermula pada tahun 1899 semasa berkhidmat di Afrika. Baden-Powell menggunakan khidmat kanak-kanak sebagai penyampai berita semasa. Khidmat budak-budak serta boleh kebolehan mereka boleh meninggalkan kesan yang mendalam kepada Baden-Powell. Hasil dan pengalaman perkhidmatan tersebut, Baden-Powell telah menggarang buku Scouting for Boys. Buku itu menjadi tarikan kepada budak-budak England dan negara-negara lain di dunia. Salam pengangkap. Pengangkap.